Bagi seorang anak lelaki yang dah berkeluarga, wajib ke untuk dia bagi duit belanja bulanan pada ibu bapa dia sendiri, sedangkan ibu bapa mempunyai pendapatan bulanan cukup makan pakai. Wajib tak wajib? Tapi dia satu kewajipan. Kewajipan pasal apa? Menghargai. Bukan nak balas jasa. Balas jasa memang tak boleh, tak mampu. Pasal apa memang tak mampu? Sebab rabbayani sarira, sebab dia mengasuh kita. Kita tak mampu nak buat macam mana dia buat kat kita. Allahumma salli ala Muhammad. Waktu kecil dia basuh berak kita. Bila dia tua, kita kena basuh berak dia. Mampu tak? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Waktu kecil dia suap makan kita. Waktu dia tua, kita boleh tak suap dia makan? Waktu kecil dia bagi kita seronok. Bila dia tua, boleh tak kita bagi dia seronok? Macam mana nak bagi mak ayah seronok? Tak mampu. Tak akan mampu. Boleh buat, boleh. Tapi tak boleh buat macam mereka buat kat kita. Tak mampu. Waktu kecil dia tengok kita, kok ada nyamuk. Bila nyamuk ketik sikit, Allah naik biji dia, Allah. Nyamuk ketik dia semalam. Pergi cari langsung apa? Krim. Ada kita boleh buat macam tu kat mak ayah kita? Salah Sayyidina Muhammad. Waktu kecil dia pimpin kita. Boleh macam tu buat kat mak ayah, nak pimpin dia ketika lepas tu? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tak mampu. Ha, lepas tu bagi kepada depa tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya pernah jumpa satu orang budak muda. Sanggup tak kahwin sebab nak jaga mak. Kalau dia kahwin, berarti dia ada tanggungjawab pada keluarga. Dia langsung menangguhkan nak kahwin sebab nak jaga mak. Dia bongsu. Anak-anak lain kahwin keluar habislah. Dia tekan aku kahwin kena keluar juga. Satu, yang kedua tak tahu sama ada isteri aku sanggup, aku pun boleh terima mak aku. Tak kahwin. Sampailah umur 35 tak kahwin-kahwin. Dengan takdir Allah, mak dia mati. Bila mak dia mati, tak apalah. Mai daripada rumah, naik kereta jenazah, sampai di masjid, orang angkat mak dia, jenazah tu, dia tukuk dia sekali, angkat jenazah mak masuk masjid, semayang jenazah. Tiba-tiba, tengah-tengah semayang, dengar bunyi orang jatuh. Saya dengar. Kedegup. Macam jatuh orang besar ni. Rupa-rupanya yang jatuh tu ialah anak kepada perempuan tadi, orang tua tadi. Orang pakat, lepas orang doa lepas mayat-mayat tu, orang lain duduk melengkung orang budak ni. Budak tu gemuk. Barulah tahu kata, budak ni ialah anak pada si mati. Jatuh tu bukan jatuh sakit, jatuh apa? Jatuh mati dalam masjid. Tengah mayat-mayat. Tengah khidmat dekat mak dia mayat-mayat. Jatuh dalam masjid. Tuhan tunjuk dia mati dalam keadaan husnul khatimah. Dalam masjid, tengah berkhidmat dekat mak. Hang khidmat dekat mak hang. Buat sepanjang hang hidup. Lepas mak hang mati, tugas hang selesai. Hang balik jumpa aku. Tu Tuhan. Tu maha kayanya Allah. Akhir orang angkat budak ni pula. Balik. Naik main jenazah tadi. Balik. Balik rumah. Lepas tu ruh dia pula. Tu orang tanam tepi kubur dia. Tepi kubur mak ada dia. Sampai mati duduk dengan mak. Mak ni tak boleh berkeli tau. Tak boleh berkeli mak kita. Bodoh berkeli dengan mak. Dan tak boleh cerita keburukan mak. Tak boleh. Mak kita tu wali kita. Kita kata awak mak aku macam ni. Mak aku tak macam mak orang lain. Mak orang lain okey pun. Mak aku tak okey. Itulah mak hang. Itulah takdir Allah kat hang. Supaya hang boleh sabar dengan mak hang. Tak boleh pelik dengan mak.
berdosa, haram hukum dia, tak bau syurga. Dengan mak ni kena harai kalau ada salah. Kalau ada salah, kena telefon mak minta maaf. Mak, mak minta ampun mak. Ada tak salah salah saya kat mak? Ya mak berasa hati ada tak? Kalau mak kata tak ada, alhamdulillah. Kalau mak kata kadang-kadang dia ada, dia buat lambat tu. Apa salah saya kat mak? Selesai, kena selesai. Tak boleh. Mak ayah kita. Nah, kalau ada masalah, masalah lah hidup kita. Masalah, masalah. Tak habis-habis masalah kita. Sebab kita tak ada masalah dengan mak ayah kita. Allahumma salli ala sayyidina, jaga mak ayah kita. Ni kalau ada lagi mak ayah, tak ada mak ayah, berbaktilah pada mak ayah. Yang lebih besar sekali lepas daripada pengajian, mengaji di mana-mana pun. Berapa hari, berapa kali sekalipun masuk pengajian, ya Allah Tuhanku, kalau ada pahala aku mengaji ni, ya Allah, aku hadiahkan pahala mengaji ni pada mak ayahku. Sebab tak ada pahala yang paling besar malingkan pahala belajar. Allahumma salli. Tak kira mak ayah dia masih ada, tak kira mak ayah dia sudah tiada. Tanggungjawab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bagi ni, nak bagi macam mana? Berapa ringgit? Berapa puluh ringgit? Berapa ratus ringgit? Ha, tu tak baca kemampuan kita. Faham? Kita miskin juga. Kita miskin juga. Bagi cara miskin. Mungkin dengan bagi tu duit kita akan bertambah. Ada orang ke? Ada orang dia berkira-kira rumah dia banglo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rumah mak ada, ya Allah. Tak padan rumah anak dan rumah mak. Kadang-kadang. Allahumma salli ala sayyidina. Rumah mak dhaif. Bila ayat rumah mak dhaif, rumah dia macam dengan hotel, ala hotel tak hotel. Awak sayangkan duit nak bagi rumah mak kita elok? Ala sayyidina Muhammad. Sayangkan duit. Pibuh duit kat mak kita pun tak apa. Sebab kita dah mampu. Lain kalau kita tak mampu. Tak mampu cara tak mampu. Allahumma salli ala